Hai, perpindahan program sosial yang kita dapat video ini di game ini aja mau TV saya aja wamang William Lawrence Silver Hospital ini raba nak teman gen government free sana bana nirang ho tak nak kita order lo nahana di game ini ang ni agak nak kata baksa na bisa ni video tak mesukan nirang ho ni yang bomo jual. Lulu, ini sudah pasti. Ya, Lulu, ini gusi ngaruh bide. Ayah, nurut tak saya gusuan deh. Masa kau ni gusuan ni ya cium juga dah. Biar anci ni rang batang ni habis dia gusuan. Tak saya nak kucing ah. Baiba, getok kau ni rang cium ni aro walu walu tak saya beli dengan saya fitting ah. Cuci nak mana habis dia. Jadi wajah cium dia biko deh. Hospital ni mana check up kena nangge. Nasong kenal lah, biko semua hari lu coba ama. Masuk ke dalam ni bagian semua. Kau sudah siap sahaja kan dia cikam kat nak. Ah, mau ayen? Kau ngah penuh asa, cuci mang nuk kau makan rumah hospital si doktor kau belum nari yang ha. Nuk kau mandi dong mana? Nasong, orang mana dia di mana? Oh, yang mana cuma? Ayah, kau jangan sen, kau betul sih, sen lah. Am sen bang, ah, bosan, ayah sen nak pun juga. Nono, nak, rumah tibi gusuba ni, aduh, mas tu di mana, mas tu anak tu? Tunggu, bila oh, kau datang ah. Roro yang bukan puni nak ni? Hai, umur aku jangan sini dia ini tak ada. Madam bunga mana sister? Oh, madam bunga bawa mana baju mana? Ya, sahaja bawa bandi kuah rumpa jam. Oh, adik sahaja bandi bimbingku main macam? Si. Macam mana sih dia? Si chicken. Macam mana sih macam mana? Ringgal dia. Kau nombor lu ngamuk? Hai, ini lagi mana apa? Macam mana madam bunga dah on? Ayam. Apa nama ingat nama madam? Mayu ha? Angah, tinggal di sini asal cium, angi area aku. Mandi satu pas dongga aku nak mana cik kau kaya dah, ni nak rempah apa? Dia apa aku? Nampak kan? Kau nak bantu madam? Apa aku? Mayu ha? Bini gusua belum ada sa, cik kau kaya ni nak rempah ya cik? Oh, gusua yang kamu? Gusua betul kan? Cik omok je. Unga aro gusto mo tungo anchi unga aro unbaksana walo lili bide dakti ben ngayon kasi susuro manja aro gusto tiktik ka baita gusto aro tingin naman baita anchi ang ha anchi girang batang nga ha sister de yako win check ka hindi ah mga yun ba hay nolo yachi ba ko eh no kato tebo nono ne Baik dong, ah. Keji kalau macam dong, ayah sih madam. Dia orang lagi nunu, dia orang lagi ni. Keji bah kumian ni biar dini. Jadi mak awak dah oh ya, kau dia sekarang nak kena sumpu, nak sum dah oh ya nu, awak nak sum nas putam kapot nak tinggal ya nu, nak sum ni kunci kau lah nak ni. Nak sum ya nu tes kat gubah rumci, angin nak sum ni cukup, rai tes kena bangun, jadi mak nak sum ya kau. Sister na mesti kau biar nama insta fakir. Aw, agen madam macam la. Madam, ya doktor mesti bawa nak cek, nanya sungguh. Ya nak sungguh,
Masyarakat dengan ganah akan boleh nak ni bisa ko aro. Dikemang
Gomenan jaduk na sana niko free sana niko onna ni gmana anga da ona sungna samona ke samona ton na song jaduk na samkor nak ta nang ye sam rumat dumon salsa ba na song wachang tuki jae na nang ne sam ko na song salsa wachang ye nga ham ko de uko gta ta ke jaduk ko na rang ta nang ye na song ja sam ko gwal imang gta ta ke jaduk ko na rang ta nang ye nga ko de nak nan aro nak ni bichanan Nengin nak kani kor abagi ini keman anga asha ud out nasungga samuk natkin asha chi nasung yangi samkor nama kita matkin aru nasung pa aru asha kan nasung chi lepai nasungga samuk nani ko dakkin. Tapi mung ya sani mereka samko nasung nami yangi anga kita rumbo. Ah mau agen macam mana kau dia mukhla? Jaduk na uamang suci ko sana bana ni ko dakkah. Jaduk ni zaman gua mang teh, orang ko kau mana ni zaman sasa saya doktor ko grong saya ha. Lepas ni mana mana madam? Sarang gua mana dongja ha? Tahu deh dongja ha, aru gusar ba dongja ha tahu deh. Dusha apa dongja mo? Tahu deh tes kain ni deh, nak ni bisa deh. Dongja tu, sabi sini ni kita pukul mana ha? Tes kamu tuhun. Nasong ni dekat nampi ha? Nasong angi agak nak dan samko nasong jaduk na nampin dengan ha? Aro mukang china nasong nak ni bisa apa semasa kanya ho dekat ko? Ya san dekat nasong tau ya apa? Tes kamu ko ni doktor wa mana TV dongja ha? Ni agak ha? Mertela nak suni sakan sini sini takkan ikut nak make nani na, aru nak suni sumai ikut nani na mertel bayar.